Hai, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Okay, hari ini kita akan sambung video tutorial kita pada bahagian HR. Dan saya akan terangkan penggunaan pada bahagian leave dan attendance. Okey, untuk penggunaan leave dan attendance, pertamanya saya akan bawa pergi pada bahagian ataupun menu setting. Okey, kita akan setkan dulu perkara pertama ataupun perkara penting yang perlu kita tetapkan sebelum penggunaan modul cuti ni. So di sini kita akan ada bahagian verify dan juga approve. So pada bahagian verify dan approve ni, apa yang penting adalah modul cuti ni memberikan kita satu akses yang mana kita boleh tentukan siapa yang akan verify dan approvekan cuti untuk staff kita di sini. Okay, andai kata kita klik pada verify, so di sini akan terpapar PIC yang ditugaskan untuk verify atau mengesahkan cuti staff tu. So jadi maknanya admin boleh pilih lah pada siapa proses verify ni akan ditetapkan. Dan sama juga untuk proses approve. Okay, tu kita kena tahu. Selesai kita tahu bahagian verify dan approve, perkara yang penting juga dalam setting cuti ni, di sini ada button, so kita akan klik pada button spana ni lebih kurang. Okay, so apa yang penting pada bahagian setting ni, kita akan tetapkan semua cuti-cuti yang telah ditetapkan oleh syarikat. Okay, ini antara contoh yang kita telah masukkan. Jadi step untuk masukkan jenis-jenis cuti, di sini ada button new. Okay, kita akan klik dekat new ni. Okay, baik. Anda kata saya pilih satu contoh company. Dan di sini saya boleh terus, kita boleh terus masukkan parameter contoh cuti, cuti tahunan. Okay, masukkan sahaja dia punya nama parameter dan klik sahaja pada button simpan, save. Yeah. Dan seterusnya kalau ada lagi penambahan cuti lain, masih lagi gunakan cara yang sama, new dan save selepas masukkan data yang sepatutnya. Okay, saya tutup bahagian sini. Okay, di sini kita akan refresh. Jadi cuti tahunan tu akan terpaparlah pada bahagian depan. Jadi kalau ada 10 jenis cuti, teruskan sahaja penambahan pada button yang disediakan di sini. Okay, baik, itu perkara pertama untuk kita lakukan ataupun mulakan bagi permulaan modul cuti. Okay, kita akan jumpa lagi ke dalam video yang seterusnya untuk bahagian yang lain. Assalamualaikum.